Tengok ni, drive macam bawa lori simen. Hello boss. Hello guys, how are you? I know how are. Tada, kita dah sampai bilik kita. Let's see go. Jadi ni lah yang ada bathtub tu. Ada bathtub ke? Tak ada lah. Hiburan semata-mata. Sebelah sini ada apa? Pola. Oh, ada bathtub lah. Hi everybody. Hello. This is Zul Hisham. Kalau tak suruh aku masa kita pergi mandi. Suruh aku. Dia pun suruh aku. Everybody say hi. Hello. So malam ni kita makan McDonald's. Ni je yang mampu. This is the end for tonight. Kita tak buat apa sangat pun. Good night you guys. Tidur. Ngongeng ngongeng ngongeng. Don't just habiskan masa tengok. Tengok apa? YouTube, tengok TikTok, tengok Mobile Legend. Tu je lah. See you later. Melaka Darul Jam. Hai, bawa balik kerja ke bos? Apa? Nak cendol tak? Nak cendol? Eh bodoh. Hahaha. Babi lah. Kita merah tak? Kita merah. Dah nak ajar lah. Kepada yang tak tahu, ni adalah air yang legend kat Melaka ni. Espresso soda. Menu pertama, nasi ayam madu. Ada pesan untuk madu kan? Bodoh sial. Ayam penyek. Ayam ala. Ayam madu. Madu. Madu berapa? Madu Aini. Oi. Jom buat challenge. Challenge TikTok. Oh, what's next? Pergi tanam rambut. Kesel tanam rambut. What next bro? Okay, so next sekarang ni pukul 3 aku belum main Zoho lagi. Ya, aku main Zoho dulu. Lepas tu kita gerak pergi karok dulu lah yang sejam 2. Hello semua. So dah ada kau hello semua, hello semua. Penat lah. Kau apa sahaja bising sangat ni? Maksud je hello semua, hello semua. Cakap je lah, ni sambungan daripada tadi. Tadi kita makan, lepas kita buat seterusnya. Takkanlah tu pun nak cakap semua benda. Aku nak aku adalah kad reader aku. Aku nak pakai kad reader nanti. Untuk transfer data pergi PC. Okay, Alan dah sampai. Alan dah sampai kat belakang tu. So jom kita pergi karaoke. Hai. Pukul berapa sekarang? 3 lebih. Ada orang nak karaoke. Hai. So kita sekarang di ni apa ni nama dia? My box. Ah, di my box. I want to sing. Siapa paling sedap? Kotak saya. Kita cuba tengok siapa yang sedap. See you guys later. Jumpa kat hotel. Kita ada ahli baru hari ni. Alah, binatang buruk tu bawa buat apa? Hari. Ah. Hari. Sombong ni. Hari ni kita akan pergi berjalan-jalan ke mana kawan-kawan? Ke syurga dunia. Syurga dunia. Papai tunjuk buku sikit. Yah. Bodoh siapa? Apa kebodohnya lah masing-masing. Welcome. Selalu aku makan dia punya. Yang aku makan selalu tu
Terima kasih dulu. Salted egg. Enggak lah. Tapi dia hantar kau tak ada udang. Dia ikan ayam. Selalunya dia jual udang habis. Udang tak ada, corona tak keluar. Tengah rakam apa ni? Yes. Bukan laju kan? No, just a normal video. Okay. Hi. So now kita di the street kitchen dekat Peringgit. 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 Kat sini ada macam-macam menu. Menu. Tapi. Kita bicaranya bicara kopi. Kami enggak ada menu. Jadi kami menu cuma ini aja. Lihat. Ngelihat sini deh. Nah, ini ada korsasnya, ini korsasnya. Deringnya. Ngomong-ngomong kopi. Ngobrol-ngobrol. Kita beli dua kopi saja. Jadi gue pikirin gue enggak lah. Gue mau makanin itu burger. Burger. Itu burger. Hamburger apa gue enggak pasti lagi, tapi gue rasa gue bakal makanin itu namanya itu burger bira. Burger bira. Iya. Tepuk tangan sama-sama. 1 2 3. Mini hat lah. Okey. Ya, udah sampai. Mati. Ini salted egg. Pasta. This is Gojira burger. Gojira burger. Siapa punya makanan belum sampai? Rudy. Ya, aku sampai. Ini gamenya gue. Kita main game dulu, bye kawan-kawan. Alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Makan. Makan kawan-kawan, jemput makan. Arabin. Burger dia tadi memang sedap gila. Pedas. Memang spicy. Pedas dan memang juicy dia punya ayam tu. Apa lagi ada? Sos dia sedap. Cheese dia terasa. Nampoi. Kena try lagi lepas ni. Banyak burger lagi kena try. Burger deal pun ada set pula. Oh, dalam burger dia? Tipu! Dah kena tipu! Takkanlah. Dalam burger dia pula. Kau cuba buat lawak lah apa siang. Saya duduk dalam rapat. Oh, dah tu angin. Okay guys. So, this mark our last night here. So, we're going back to our room. See you. Tomorrow. Okay, kita orang dah habis dah staycation kita orang kat sini. So kita orang nak pergi main bowling. Makanlah tengah hari. We'll see you guys there. Goodbye. Ciao, adios, amigos. What's up, gang? It's Aris Bang Bang. What's on the news today? So we are at Mahkota Pahlawan. What the fuck is this? Oh shit, censored. This is our safety precaution. We wear this mask to make sure tak terdedah je lah. Tak terdedah? Yes, tak terdedah je lah. Dengan anasir-anasir busuk. Yang hati busuk. Okay. Cepatlah. Bapa ala-ala dah sampai sana dah. Hello bro. Aku ada challenge untuk kau. Jadi puma. Jadi macam puma tu. Janganlah. Tu puma tu. Tak boleh nak situ. Kenapa? Sakit kaki kan? Tak boleh. Kau jangan lompat lah. Macam Wah, puma. Tiga. Oh, macam tu kan puma. Puma tu yang ready. Tengah jam merayap untuk cari tempat makan. Apalah, kadang-kadang
kita bodoh sikit je. So tempat dia adalah kat sini. Mana depan. Sini. Let's makan. Let's makan. Aku yang kan let's makan tu kerja makan. Kau aku. Yeah. Oh. Tunjuk kat mana kita nak makan. Okay. Tangan. Bodoh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya'im merupakan muzium dunia Melayu, dunia Islam yang mula ditubuhkan pada tahun 1511. Pada tahun 1511, pendatang-pendatang dari Arab datang ke Melaka untuk menunaikan umrah. Jadi sinilah tempatnya. Umrah kepala otak kau datang Melaka sial. Okay, sekarang kita dah habis melawat apa? St. Paul, Bukit St. Paul. So sekarang kita nak pergi mana? Home. We're going back home or what? Take high. Nak jalan juga ke? Hi. Hi. So next kita nak pergi ke State High ke? State High. Sebutan dah. State High kan? Apa siapa nak tahu nak sebut State High ke Stadius ke what? Apa tu? Bangunan Merah. State High ke Stadius. Orang Melaka kan, orang Melaka. Nah. Orang Melaka. State High. State High kan. Kenapa tu tempat boleh kan? Tempat boleh kan? Okay. Okay, this is the end of our journey, I think. Kita dah nak balik masing-masing, semua dah nak balik. Rudy dah nak balik Melaka. I'm ready. Arif dah nak balik Telok Menegon. Salam. Alan nak balik Melaka. Apain nak balik mana? BBSE dulu. Jumpa awak. Kau jangan. Sekali sangat sampai awak. Weh, awak sabak kot kau. Bukan main tu. Kipur tu aku nak terberok ni. Tak apalah, nanti kita sambung video kita ni di masa dan waktu akan datang. Ciao. Jangan lupa subscribe. Jangan lupa subscribe Izhan 47 in YouTube channel. See ya. Eh, channel aku kot. Jangan lupa subscribe dan like jika anda berminat dengan video ini. Kasih subscribe dan like kepada Azam Sani. Dah habis dah, ngam-ngam habis tadi. Cepatlah, Alan ni show untuk kau. Tahu ada aku slot in satu show untuk although kau. Although it hurts, I'll be the first to say that I was wrong. Oh, I know but much too late to try and apologize for my mistake. But I just want you to know, I hope he buys you flowers, I hope he holds your hand, give you all his hours,
take you to every party. Cause I remember how much you love to talk with me.